Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi memacu kejayaan misi UCN 2022, universiti telah letakkan 5 teras strategik utama. Yang pertamanya ialah graduan dan alumni. Bagi teras ini, kita meletakkan 2 projek utama, iaitu pengemas kinian laman web pusat alumni dan kejaya, dan kedua ialah penyediaan kertas cadangan 3 projek prosumer reserve. Ada 2 projek utama di bawah teras strategik 1. Yang pertamanya ialah pengemas kinian laman web pusat alumni dan kejaya USIM. Alhamdulillah, untuk sasaran tahunan 2020, kita telah menyediakan 10 segmen yang baru. Antara segmennya ialah segmen berkenaan dengan bulletin dan juga berita terkini alumni, segmen ikon alumni, segmen success story alumni, segmen perkongsian kejayaan alumni, segmen produk dan juga hasil barangan jualan alumni, dan juga pengemas kinian data portal alumni. Alhamdulillah, kesemuanya telah berjaya dilaksanakan dan laman web ni akan dilancarkan oleh yang berbahagia Profesor Dato' NC. Seterusnya, bagi projek kedua, iaitu projek penyediaan kertas cadangan 3 projek prosumerism untuk sasaran tahunan 2020, kita telah menyediakan 3 kertas cadangan, iaitu yang pertamanya ialah projek prosumerism tanaman nanas MD2, yang kedua adalah projek pemasaran digital, dan yang ketiga adalah projek consultant ICT professional. Alhamdulillah, telah berjaya mendirikan kesemua kertas cadangan tersebut dan semuanya pun telah dipersetujui oleh pihak universiti. Untuk maklum bersama, projek tanaman nanas MD2 dalam fasa pertamanya adalah satu projek yang diketuai oleh Pusat Sukan USIM. Kita telah mengusahakan tanaman nanas di kawasan terbiar sebelah dengan padang bola di Pusat Sukan. Manakala projek pemasaran digital dan projek peserta ICT profesional insyaAllah akan berlangsung pada bulan 2 dan 3 nanti. Semua warga USIM, pelajar, staf untuk sama-sama terlibat dalam kedua-dua projek tersebut. Dengan itu, kita mengharapkan dengan pelaksanaan 3 projek ini akan dapat melahirkan alumni dan graduan yang profesional, berintegriti, kompeten dan berdaya saing. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk teras strategik yang kedua, iaitu pelajar di bawah teraju Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa, ingin saya berkongsi tentang apa yang kita maksudkan sebagai personal tutelage, iaitu satu program, satu inisiatif penasihatan akademik untuk membimbing pelajar secara bersasar bagi memacu kecemerlangan akademik. Inisiatif ini memberi penekanan, new emphasis, penekanan baru pada peranan staf akademik untuk bersedia menjadi seorang murabbi, pendidik yang bukan saja mengajar dalam bidang pengkhususan tetapi mampu menjadi role model kedua hasanah pada pelajar. Kita harapkan outcome hasilnya adalah lahirlah pelajar USIM yang beradab, holistik dan seimbang. Terusnya, dari sudut pencapaian, 4 pencapaian utama yang telah ditetapkan untuk plan strategi ini. Yang pertama, pembinaan modul ciri-ciri murabbi USIM, role model dan modul latihan personal tutelage. Alhamdulillah, pencapaian 80% dan insyaAllah kita akan mencapai 100% dengan terbitnya buku konsep, buku panduan, apa yang kita maksudkan sebagai murabbi citra USIM. Yang kedua, semua pensyarah kita target untuk mengikuti latihan atau taklimat atau wacana personal tutelage. Alhamdulillah, setakat hari ini, 87% staf akademik telah melalui pelbagai bentuk taklimat, wacana dan sebagainya. Dan Alhamdulillah, yang ketiga, semua fakulti 100% telah pun melaksanakan personal tutelage mengikut garis panduan. Dan akhir sekali, semua pelajar menghadiri sesi personal tutelage, kita dapati hasil daripada survey yang kita buat, 72% Alhamdulillah telah mengikuti personal tutelage. Dan kita harapkan insyaAllah dalam sebulan dua lagi, kita mampu mencapai 100% pelajar kita menyertai inisiatif personal tutelage ini. Akhir sekali, kita telah menghasilkan 15 ciri-ciri murabbi citra USIM mengikut 3 teras mutu USIM, iaitu berilmu, tahu akademik mestilah mengenal diri, mengetahui ilmu fardu ain dan fardu kifayah, committed kepada integrasi ilmu nafi dan akli, beramal dengan ilmu dan mampu menyampaikan ilmu secara bijaksana. Yang kedua, dalam konteks moto berdisiplin, kita mahukan staf akademik memahami dan mereka sebenarnya menghayati keperluan mencintai kebenaran, jujur, sopan, patuh dan tekun. Untuk moto yang ketiga, iaitu bertakwa, staf akademik USIM kita harapkan murabbi citra USIM ini mempunyai keikhlasan, kasih sayang, ada integriti dalam pengajaran pembelajaran, adil dalam pengajaran pembelajaran dan penilaian pelajar dan cakna. Teras 3 ini merupakan libatsama masyarakat yang cuba meletakkan USIM di hati dan minda masyarakat melalui konsep quintuple helix untuk semua. Projek yang pertama
yang dilaksanakan di bawah Trust 3 iaitu libat sama masyarakat adalah iaitu bantuan barisan hadapan COVID-19 di mana kita berjaya menyediakan face shield, hand sanitizer dan juga PPE ya. Di mana bantuan ini diberikan kepada frontliner kita, staff, pelajar dan juga masyarakat sekitar. Di samping itu, kita juga mengadakan program sanitasi perdana yang melibatkan 6 lokasi iaitu 4 surau di sekitar Nilai, sebuah rumah anak yatim di Senawang dan juga sebuah sekolah integrasi Islam. Dan yang terakhir, di bawah Trust 3 libat sama masyarakat, kita melaksanakan program latihan iaitu kemahiran semula komuniti khususnya untuk yang B40 dan juga staf USIM yang berminat, di mana yang pertama kita telah mengadakan bengkel jahitan untuk face mask dan juga sejadah ya. Dan yang kedua, usahawan bakery di mana kita mengadakan di makmal bakery Fakulti Sains dan Teknologi. Manakala satu lagi program iaitu Kebun Pokan, iaitu satu kaedah berkebun di kawasan rumah melalui penanaman hidroponik. Ya, ini insyaAllah kedua-dua iaitu usahawan bakery dan juga Kebun Pokan ini akan kita laksanakan pada tahun 2021. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk Trust 4 Kelestarian Keuangan, saya mula mengambil alih daripada mantan bendahari Datuk Rashid bermula September 2020. Jadi untuk Trust 4 ini terdapat 3 tujuan utama. Yang pertama adalah penjanaan, yang kedua penjimatan dan yang ketiga adalah dari aspek pentadbiran keuangan USIM. Alhamdulillah, prestasi anak syarikat USIM, iaitu USIM Tijarah Holdings yang Berhad juga secara keseluruhannya adalah baik, terutamanya daripada dua aspek. Yang pertama adalah penambahbaikan tadbir urus, yang mana pada tahun lepas Tijarah telah diaudit oleh Jabatan Audit Negara dan dapatan daripada audit negara ini begitu memberangsangkan. Pencapaian yang kedua Tijarah adalah peningkatan keuntungan berbanding 2019. Pencapaian kedua USIM pada tahun 2020 yang suka saya kongsikan, iaitu satu pencapaian yang telah lama kita impikan, iaitu berkaitan dengan projek Hospital USIM. Terdapat dua strategi yang pihak universiti telah ambil. Yang pertama adalah strategi di bawah peruntukan pembangunan kerajaan, yang ini bersama-sama dengan ahli LPU Tan Sri Musa, kami telah membuat kunjungan ke Pejabat Perdana Menteri dan menghantar surat untuk mendapatkan sokongan. Rentetan daripada itu, maka pihak universiti telah dikendaki menyediakan memorandum jemaah menteri dan telah dihantar kepada KPT untuk tindakan KPT seterusnya. Strategi yang kedua adalah untuk memastikan bahawa hasrat memiliki hospital ini dapat dijayakan juga, maka kerjasama dengan pihak swasta telah diadakan. Jadi kerjasama di bawah anak syarikat Tijarah, iaitu USIM Healthcare Sdn Bhd, telah mengenal pasti rakan kongsi dan dalam proses membeli tanah untuk projek Hospital Pakar USIM. Inisiatif yang ketiga adalah kolej kediaman, yang mana sedia maklum bahawa USIM amat kekurangan kolej kediaman. Maka strategi yang telah digunakan untuk 2020 di samping menghadapi masalah-masalah kewangan ialah kita mengusahakan juga perancangan ataupun pembangunan secara bottom up, yang mana pihak universiti telah mengenal pasti beberapa syarikat yang berminat telah disenarai pendek. Semoga usaha kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Setiap anggota masyarakat dan komuniti perlu merasai impak kesejahteraan yang terhasil oleh warga USIM. Justeru, strategik teras kelima pengiktirafan dirangka untuk tujuan tersebut. Alhamdulillah, sepanjang tahun 2020, sebanyak 400 artikel telah berjaya diterbitkan oleh warga USIM di dalam media masa sama ada secara cetakan atau digital. Ini secara tidak langsung telah menghasilkan PR value yang berjumlah RM11.7 juta ringgit Malaysia. Sebagai salah satu usaha untuk mengangkat citra dan kesejanaan warga USIM, satu pendekatan baru telah dibuat dengan penjenamaan intelektual awam USIM menerusi program USIM Studio. Seramai 50 figura awal yang aktif dalam aktiviti penerbitan, pengembangan ilmu dan libat sama masyarakat dan industri telah dikenal pasti oleh pihak universiti bagi menyebarkan citra USIM menerusi rancangan terbitan USIM Studio. Sebuah pengkalan data yang terdiri daripada hasil penyelidikan saintifik yang hendak dikongsikan bersama masyarakat juga sedang giat dibangunkan. Proses rundingan bersama bahagian korporat IKIM FM telah dimuktamadkan dan Alhamdulillah USIM telah diberikan slot selama 12 minggu bermula Februari dengan satu kadar yang sangat menguntungkan. Tidak dapat dinafikan juga kawalan pergerakan yang telah diadakan sepanjang tahun 2020 telah mengekang usaha kita untuk merealisasikan USIM Studio. Namun begitu, berkat komitmen semua pihak, insya-Allah program USIM Studio akan diteruskan pada tahun 2021.
Pembinaan laman sesawang USIM TV kini telah mencapai 70%. Bersama-sama kita berdoa agar program USIM Studio ini berjalan lancar. Begitulah pencapaian 5 teras strategi bagi mencapai misi USIM 2022, iaitu Universiti Sains Islam Global Berimpak Tinggi menjelang tahun 2022.